Harapan saya itulah untuk saya tu jantung saya tu memang dah bengkak dari asal, mesti masih lagi tak kembali normal sebab saya tahu bacaan dia 37. Bukan, masa mula-mula dulu 20 lebih saja, 20, 28 macam tu je. So saya nak tahu improvement dia macam tu, macam mana. Lepas tu yang datang sini sebab dia ada saringan, saya tahu dia akan buat saringan ujian darah, ekokardiogram. Jadi saya tahu saya punya status jantung tu macam mana. Saya nak tahu status jantung saya tu macam mana. Dalam sejak beli ubat tu saya dah macam hilang batuk. Saya punya batuk tu dah tak ada dah. Lepas tu saya punya lesu tu pun dah hilang dah. Saya jalan, saya boleh kejar macam hilang lesu. Tiba-tiba kan dulu saya kata kalau jalan 500 meter tu saya hilang tenaga. Sekarang boleh kejar dalam continue macam biasa.